Kita boleh buat atas ni. Kita berada di area Dengkil. Ada scan ni? Scan. What's this? Tester? Kopi. Oh, Ini double shot. double shot eh? Ya. Mana tu sampah tak ada? Salah. Sejuk ah? Sejuk. Try. Okey. Baiklah. Kau baik deh. Sekarang menunjukkan 7.3 minit. Saya tadi keluar daripada Tapah pukul 10. Sekarang pukul 7 dan kita sudah sampai di Skudai. Masuk. Tapah ke Skudai 467 km. Sehala. Bang, punggung hilang bang. Sekarang kita kat mana ni? Kita dekat Goping. Johor Bahru. Okay boy, kita kat mana sekarang? Ada dekat Tambun. Tampoi. Rumah ni ada 3 pintu. Uish, besarnya rumah. Luas tu. Ada 3 pintu. Ada 3 unit rumah. Dah kali hijau lah. Baru pilih dia ada. Banyak lah. 1, 2 hall. Hall lagi. Hall dia berapa luas. Ini adalah rumah yang pertama. Okey. Sepatah apa kata?
Dah selamat sampai. Selamat sampai. Dekat Skudai. Skudai. Homestay. Ini adalah jalan ke unit yang kedua dan yang ketiga. Unit kedua dan ketiga ada connecting room. 30 orang memang selesa. Ini unit yang kedua. Unit 2 Travelog unit. Masuk-masuk. Ruang tamu, TV, ruang tamu, bilik 1. Oh. Bilik 2. 2 bilik. Ada 3 unit. 3 unit yang ketiga. Apa benda ni? Oh, store lah ni. Unit yang ketiga, backpackers. Oh, nama dia backpackers. Oh, toko-toko bilik ada katil. Toko-toko ada katil. Oh. Oh, satu bilik je. Oh. Ini ni macam mana? Masuk toilet. Dapur. Oh, ada kicap macam sos. Mesti orang lama tinggal. Tetamu lama. Coffee mix. Oh, ni ada masak nasi. Ni ada pintu connector room untuk bilik nombor 2 dan nombor 3. Luas dan selesa. Yang penting ruang tamu ada aircon. Besok busy. Besok tak tahu ada line tak.